Saudara, dianggarkan kira-kira 23,000 tan makanan dibazirkan setiap hari ketika Ramadan. Justeru, Timbalan Perdana Menteri menyeru semua pihak untuk mengelakkan dari membazir makanan dan makan hanya secukupnya. Jelas Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, masih belum terlambat untuk semua masyarakat mengubah fenomena pembaziran makanan ini. Selain mengharapkan agar umat Islam meneruskan amalan tarbiah atau pengasuhan di bulan Ramadan pada bulan-bulan lain. Beliau berucap demikian pada majlis iftar perdana peringkat Parlimen Pandan di Masjid Nurul Hidayah Kampung Pandan Dalam. Pada majlis ini turut disampaikan sumbangan Hari Raya Aidilfitri kepada 350 penerima golongan asnaf Parlimen Pandan serta diadakan jamuan berbuka puasa yang dihadiri seramai 2,500 ahli kariah masjid berkenaan.